자기 자꾸 거기 FK, 하염. 자꾸 FK 브로. 나뭐 FK야. 어쨌든 Ini ada satu. Bukan bu, yang belakang bodoh juga kena butut. Betul. Betul, kembang kat dulu tu. Ada budak satu lag kat talia. Weh, bom kena. Oh, dia lag. Bom kena seize ya. Weh, Omega. Babi diri. Oh, dia kan Omega. Bukan lah, dia punya kopi lah. Panjang. Headshot. Headshot bodoh. Dekat tu tangga sana. Mission failed. Tu dah hit. Aku cakap dah aku dengan FK. Okey. Ini yang set dah. Saya nak set bodoh ni. Tepi lah abang bodoh. Tolong bawa. Ada. Ari babi. Mission accomplished. Ada adik dia boleh settle. Pandai saya ada gun bomb. Ada yang nama? Mana diri je payah? Ada dua saja. Belakang tak? Lagi satu. Mana? Dia dekat sini. B. Haa, yes tu. Sebelah kanan kau. Betul sebelah kanan. Tu, my phone no play, babi. Apa? Apa? My phone no play. Nice one, ma. Luar lah, yes, si kau tu. Tolong lah. Batut eh mah, batut dia mati. Aku baling bom pun. Haa, betul. Apa? Settle. Sniper lah, boring lah. AFK je lah. Saya nak balik bom tu kat sini. Ha? Dia kena aku kat ni. Ada balik bom sini. Apa? Eh, dulu. Ha? Saya ada balik bom sini. Kena sia. Laju tu. Wah kau. Mana saya ni datang? Lompat.
dah rayam pun. Carry lagi. Carry penat lah. Lengur lah. Nama bodoh ada dia bodoh depan kau. Ayam je. Dia beri bom. Betul sini kan? Oi kena! aku tahu dah. Aku tahu dah. Ada ada bang. Kena wai. Nice. Mana tu? Uyo, Weko pun dia ku. Dia pergi mid. Dekat tu, apa? Counter tu. Eh, satu top. Dua top. Ah, counter tu kat top. Kat atas ni. Tak ada bongok belakang. Nama dia bodoh. Nama dia tu eh. Dua eh. B. Nama mati je bodoh. Alah. Ay. Serius bodoh. Tak kelakar abang. Okay. Hey, what are you with me? Big boy. Fuck. Depan kau mah. Kiri. Dua eh. Mana bodoh? Tak mana? Mana yang dua? Ayam je. Tahu tu pun tak cerita lah. Ayam je ada mu. Bodoh. Mana bodoh? Mission accomplished. Semua pakai tembak. Pakai tembak tu kan? Bodoh. Dah lah weapon tu. Rare. Itu dia yang bagi balik. Mungut. Dah lah benda tu pergi bodoh. Paling sakit lah yang tak cash ni. Rare tu. Itu dia yang letak kat tu. Paling sebok tu. Ui. Sial. Ada dua kan? Mid. Budi. Belakang, nama. Ada. Belakang. Dekat kopi. Satu pergi A, satu kat body aku. Body aku satu. Datang. Datang, body aku. Nama belakang. Kat A. Body aku. Heavy dulu. Mana? Body aku dulu. Dua bodoh kat situ ni. Nak gigi. Gigi. A set. A bomb has been planted. Kanan. Asyik, defeat bodoh. Yes! Mission accomplished.
Babi! Bodoh dah buka sekolah ikut! Pesan ni! Cerita lah! Ayam je budu! Tengok kiri budu ri! Budak kau semua kat mid! Sekejap. No cash, no play. Ada satu yang bunuh eh. Kasih aku bunuh eh. Aku like MVP eh. MVP eh? Whoa! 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 Lagi di settle semua. Victorious. Bye, bye aku.